Hai, Assalamualaikum. Hari ni Nana nak masak paprik ayam. Jom kita mula. Okey, antara bahan-bahannya adalah ayam, anak jagung, bunga kobis, lobak merah, tomato, bawang Holland, sos tomato, sos cili, cili kisar, pistomnya, serai, cili api hijau, sos tiram, daun lima purut, bawang putih, sos ikan, gula, garam dan juga serbuk perasa. Okey, kita nak menumis. Masukkan sedikit minyak. Kemudian tumiskan 2 ulas bawang putih yang telah diketuk dan juga 1 batang serai yang telah dihiris halus. Tumiskan sehinggalah naik bau dan juga kekuningan. Okey, kemudian kita masukkan 1 sudu cili kisar dan tumiskan bersama. Okey, kemudian masukkan 1 sudu paste tom yam. Masukkan 4 sudu sos tomato dan juga 2 sudu sos cili. Okey, kita kacaukan dan tumiskan bersama. Kacau sehinggalah dia betul-betul pecah minyak. Alright, kemudian masukkan ayam. Masukkan dalam 1 sudu sos tiram dan juga 1 sudu sos ikan. Okey, kita kacaukan lagi. Sementara itu, jangan lupa subscribe, like, komen dan share YouTube channel Game Makan dan tekan loceng untuk sentiasa update dengan video baru kami. Alright, kemudian masukkan sedikit air. Masukkan daun limau purut. Masukkan cili yang telah diketuk ataupun nak potong pun boleh. Kita kacaukan dan biarkan dia mendidih seketika. Alright, kemudian masukkan ke semua sayur seperti lobak merah, anak jagung, bunga kobis dan juga bawang Holland. Bawang Holland ni Nana hiris nipis. Kemudian kita kacaukan sehinggalah masak. Okey, kemudian perasakan dengan sedikit garam, sedikit serbuk perasa dan juga 1 sudu gula. Okey, last sekali bolehlah masukkan tomato dan kacaulah sehingga kesemuanya sebati dan masak. Alright, paprik ayam dah siap. Selamat mencuba. Jangan lupa subscribe channel Game Makan dan tekan loceng untuk sentiasa update dengan video baru kami. Bye!